Malaysia membawa pulang beberapa pesakit rakyat Palestin yang terkesan daripada pergolakan yang berlaku di Gaza khususnya, yang akan dirawat di Malaysia. Dan setelah dipastikan yang terlibat itu ianya layak untuk terbang, fit to fly, maka kita telah kenal pasti seramai 41 orang pesakit, terdiri daripada 20 lelaki, 21 perempuan, umur daripada 8 bulan sehinggalah kepada 62 tahun. So total yang kita bawa masuk hari ini adalah seramai 127 orang. Kita menggunakan dua pesawat, iaitu Airbus A400M milik Tentera Udara Diraja Malaysia yang telah terbang 2 hari yang lepas, masa perjalanan 13 jam. Pesakit-pesakit ini sekarang ini sedang dilihat, diuji untuk tentukan dia didiagnosis dulu sebelum dia akan dibawa ke Hospital Mizan. Kesemua mereka ini akan dibawa ke Hospital Mizan melalui ambulans-ambulans yang telah disediakan.